sekali elemen kononnya kegusaran, kononnya kerajaan pusat akan bertukar, kononnya beberapa ahli parlimen akan lompat, akan lari, itu bagi saya ada satu senario menakut-nakutkan, senario angan-angan. Sebab apa lagi modal yang mereka ada? Pertama. Keduanya, memang kita tahu bahawa bagi saya sendiri sebagai anak Johor, masa tu kalau Azizan ingat pilihan raya negeri untuk Melaka dan Johor PRN dulu, PRN dulu, kita mesti ingat bahawa bila kita memilih wakil rakyat di peringkat negeri berbanding dengan peringkat parlimen, ialah kita ada sistem dua, negeri dan parlimen, dan kita mahukan supaya adanya satu kesinambungan. Dan apabila kerajaan pusat dengan kerajaan negeri itu, kalau dia ada satu kerajaan yang sepapan, sebaris, kelebihan dia ialah penyelesaian komunikasi, pelaksanaan agenda lebih mudah. Dan kita dapat lihat apa yang berlaku. Saya bagi contoh, contohnya berlaku di negeri Sabah, daripada sebahagian daripada kerajaan PN kemudian menjadi kerajaan gabungan. Kemudian kalau kita tengok di Sarawak pun sama, sebab kerajaan negeri di Sabah dan di Sarawak sudah berpilihan raya negeri dahulu, dan mereka bila memilihkan untuk menjadi sebahagian pada kerajaan pusat, mereka mengambil kira tentang kesan pada kerajaan negeri. Itu yang disebut sebagai dalam bahasa orang putih, maturity of leadership dalam politik.